Kalau kira patutnya gitu lah. Ha, perlu dikekalkan lah. Sebab benda ni bukan bukan benda masa yang cepat sebenarnya. Ia kena belajar daripada daripada bawah. Cara arwah ayah kita pun tak akan ajar. Wak ni buat gini, wak ni buat gini. Kita tengok dia buat. Kita tengok dia buat apa tu. Kadang-kadang dia suruh buat kerja muda-muda dulu. Macam dia katok pasok ke apa tu ni. Lama-lama, dia panggil sekejap main ketang kayu ni. Tu bila tengok kita ketang kayu, boleh tu. Lain kali dia suruh sama ketang kayu. Bila ada hak untuk nak ketang kayu, dia suruh. Yalah, kata-kata je. Lepas tu kita buat sendiri, kita ajak orang kerja. Lepas tu maknanya dah orang berumur belaka dah. Jadi tinggal kita seorang je, kita nak ajak budak-budak baru. Kadang-kadang ada mari sekejap, lepas tu hilang gitu je. Macam design tu kita lah. Cuma dia bagi saiz je. Mana kalau sekiranya dia mari buat bot tu, dia tak akan tanya nak buat untuk apa. Dia kata macam untuk nak buat bubu. Kata nak buat bubu, kita buat design bubu. Kalau macam pukat ceruk ni dalam 30 orang. Jadi rumah dia tu kena besar lah sikit. Memang dalam kepala otak kita lah maknanya. Maknanya orang lain-lain. Kita-kita.